Jom subscribe. Bibi dah nak balik. Alamak, enjin rosak. Tengok, apa tu? Tu, tu. Jerung! Oh, jerung. Ah! Oh, jerung. Ah! Kami takut. Oh, jerung bulu besar. Gigi tajam, takutnya kami. Macam mana nak lari? Satu. Macam mana? Dua. Jangan lari. Tapi baik hati, tak perlu takut lagi. Yeay! Oh jerung, yeay! Oh jerung, dialah encik jerung. Mulut besar, gigi tajam, tapi baik.